Kalau dia cantik, kuning, merah, biru. Baik, saya kita dah siap. Kita pakai baju kostum superhero yang aku dah buat. Baju awak pula, Bob. Ta-da! Geng, jom lah. Bilik ni sesuai. Kita kemas bilik ni. Lepas tu, kita bawa barang-barang kita ke sini. Hey, geng, ada mesej baru masuk lah. Salam dan hai semua. Super Game Boy The Series. Sabtu, 11 pagi. Tayangan serentak di Astro Ceria dan Astro Maya HD.